Ada satu budak Sekenai sayalah Pakai yang tak senonoh uh. Lepas tu lah hidup dia Kira Tak nak berdiri ke orang Pendek Pakai baju Sekerah dia boleh lintas depan orang Perempuan Jadi kita tengok dia tu Habis Tak boleh pergi Budak lagu ni aku rasa pelan besar pelan rosak Kita, kita punya ingat Saya punya ingat Tengok hidayah Allah Dia duduk dengan mak dia, dengan bapak dia Puluh tahun Puluh tahun Hidayah Allah nak sampai ni Ikhwatul iman Allah Allah puluh tahun dia duduk dengan mak dia begitulah corak hidup dia dengan keluarga dia begitulah corak hidup dia satu hari dia kahwin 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 dengan satu orang polis polis ini polis yang bagus ini hmm. ini bagus ni gambarnya Sajen Hassan kot <tuh <tuh> polis dia kahwin dengan polis siapa sangka kahwin puluh tahun saya pun kalau dia lalu saya masuk saya tak mau tengok kita nak tegur tak boleh dia ada bahasa yang buat kita melenting pada kita janamlah budak ni tapi hidayah Allah Ta'ala nak sampai dia kahwin dengan polis ni polis ni ikhutul iman ada sikit agama dalam, dalam diri dia ada sikit agama dalam diri dia dia kahwin tak sampai 6 bulan hari ni tengok dia tu dengan tudung dia dengan baju dia kita tak sangka dia kita tak biar betul dia ni kau gila dah kau kita punya andai eh, satu orang macam tu sahab macam manalah hidayah nak masuk macam manalah hidayah nak masuk tetapi Allah punya urusan hidayah boleh sampai daripada penjuru-penjuru yang tidak kita sedar hari ini dia pakai tudung suami dia didik dia dalam tempoh 6 bulan dia dahulu Suara keras dengan mak, mak dia bapa dia hari ini dia sedang mengandung dia telefon mak dia Mak lagu ni ke yang dikatakan mengandung mak cik insaf betul-betul mak Subhanallah Dia telefon Kata macam mana nak dekat diri dengan Allah Subhanallah Dia kata kalau dia tahu daripada dulu yang kata sembahyang ni ada sembahyang tu boleh boleh membuat sesuatu dalam hidup lama dah dia sembahyang. Masya-Allah ya hidayah Allah nak sampai hidayah Allah nak sampai ya hidayah Allah nak sampai saya dah tengok dia termenung saya tengok dia subhanallah subhanallah kita ada fikir kok mana hidayah nak masuk ni tapi Allah punya urusan Allah punya urusan Masya Allah dia malu dia tengok suami dia suami dia polis tapi suami dia dapat satu ketua balai yang dajir ketua balai yang dajal ketua balai tu tak bagi suruh masjid pi solat jemaah 3 kali dah 4 kali dah buat satu majlis polis punya family day saja letak botol arak kat polis ni saja letak botol arak. subhanallah tak bagi pi sembahyang suruh minum arak bagi kerja 24 jam tak balik jumpa bini ada manusia ni dia tengok orang nak dekat kepada Allah dia jadi gelisah sebab hati dia telah menjadi lubuk dan markas syaitan tu jadi macam tu tapi dia duduk tengok suami dia tu dia jadi malu kenapa suami dia macam tu pun boleh ibadat pada Allah letih pun boleh semayang dia jadi malu wahai bukan kahwin 3-4 tahun baru saja berbulan-bulan tapi hidayah tu nak singgah nak menyapa hati manusia dia berubah total dia berubah total. Masya Allah. Yahdi Mayasyau ila sirati mustaqim. Masya Allah. Allah hidayahkan sesiapa yang Allah kehendaki ke jalan yang lurus. Ya. Allah hidayah. Dan kalau kita melihat rentetan-rentetan manusia yang dapat hidayah ni kita akan insaf. Kita akan merasakan jiwa kita belum disentuh oleh hidayah Allah. Banyak orang dapat hidayah Hidayah itu jalan-jalan berlabuh Dan singgah dalam hati manusia Dia menangis terisak-risak Masya Allah Masya Allah Ada orang jahat Ada orang jahat Tuk salah cakap jahat ni apa tak payah kita tak payah kita noktahkan apa apakah kejahatan yang dia lakukan tak payah kita noktahkan cuma cukup kita kata dia jahat dia pun tak sangka kata dia dapat hidayah hanya kebetulan dia naik motor Naik motor tu pun Nabi buat jahat Dia singgah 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 Dia dengar orang azan hari Jumaat Memang kebetulan jalan dia nak pakai tu Jalan ke masjid Tak ada siapa Tak pernah semayang Tak pernah semayang Tak pernah semayang Tapi kerana hidayah nak sampai hari itu Hati dia kata Mayang bila Hati dia kata tapi dia tak tahu ambil semayang lagu Mana dia tak tahu Dia kira buka api ayam Basuh apa yang dia boleh basuh Itu je dia tahu Memang dia buka ayam Derah daripada orang lain Orang lain betah ni mmm, Baru main Derah daripada orang lain Ayam tu turun Berum berum Derah daripada orang lain Dia pun tak tahu Apa yang kena basuh Yang wajib Dia pun tak tahu Yang dia tahu Muka dia basah Kepala dia basah Baju dia basah Masuk Mana dia tahu itu Masjid Dia tak tahu Tengok tepi pintu ada ruang kosong duduk rimpik sah Mata dia tengok kawan tu baca khutbah Dan dia sampai pula khutbahnya akhir Hanya sepatah saja dia dengar daripada hamba Allah tu cakap Hamba Allah tu kata kalau umur kita ini sampai 60 pun Angka yang Allah bagi pada kita akan berhenti juga akhirnya Bukan kata hamba Allah tu ambil kereta batu pergi baling kat dia Dah hanya satu bahasanya lembut kalau Allah bagi 100 tahun angka itu akan berhenti juga dan pada hari angka itu berhenti di mana kita kalau angka berhenti 100 tahun dalam umur kita berhenti 100 tahun ni kita punya kening ni dia turun rapat dah tutup dah mata kalau orang panggil kita kita kena angkat kening selak tengok tak nampak dah tutup habis berhenti juga kalau berhenti masa tu siapa kita berhenti masa tu siapa kita dan di dalam kubur itu ada pertanyaan dengan kulit yang kendong dengan tulang yang ada dalam ni dah rapuh dah kalau dipukul sekali kita boleh tanggung tak tak ada semua orang dengar biasa bahkan kawan hak domain kuliah pun dah biasa dengar ayat tu Lena kawan yang biasa dengar ayat tu dia tak rasa apa dia lena dalam duduk kata bagus khutbah ni bagus-bagus lena tu itu adat semayang Jumaat adat hanzakah lah macam mana pun mikrofon ni baik macam mana pun lena tu syarat dah mesti ada orang lena apa pasal itu tak semua orang lena dia tu duduk tengok tu ada benda masuk dalam hati dia habis semayang tak ada siapa pun Kata apa kat dia Dia start motor Dalam start motor tu Badan dia buat motor Kepala pikel lain dah Kepala pikel lain dah Dan, dan, dan dia nampak Muka anak dia Dia nampak muka bini dia Dia nampak muka mak dia Dia nampak nasib dia Dan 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 Hidayah nak sampai Masya Allah Dan Hidayah tu Bila sampai Ikhwacul Iman Dia sangat bernilai Daripada apa yang Paling bernilai Dalam dunia ini Sangat bernilai hanya orang dapat hidayah boleh merasai nikmat hidayah. Hanya orang dapat hidayah dia tahu suasana hidayah. Hanya orang dapat hidayah ketika dia tadah tangan kepada Allah dia tahu itu hidayah. Bagi orang yang hati dia belum dimasuki hidayah dia belum tahu dan belum kenal apa itu hidayah Allah. Masya Allah. Kerana itu ikhutul iman kita kena buang jauh di atas mulut kita dan hati kita ini kita merasakan kita lah orang yang paling dapat hidayah Allah tidak